Masirun sirla tasir masirun masirun misyarun saraya sri siraya tanwa masran fahuwa sarin wazaka masriun isri la tasri masran masran misran wa taya kiwi kaya tanwa maupan fahuwa Yeah.
Yeah.
masib masibun masibun wa miko ya miku mikotan wa mau mikon fawa wa mikun wa zaka maumukun miklata mik maumikun maumikun. بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والتذكر والتزكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين وجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين. اللهم يا ميسر كل عسير يا ميسر كل عسير يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم يسر ولا تعسر يا كريم. اللهم يسر ولا تعسر يا كريم. اللهم يسر ولا تعسر يا كريم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, yadi Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana wabina'uhu sidra lelah. Kata musannif rahimahullah, wabina'uhu aidan limubalaghatil lazimi li'annahu yuqalu jalazal ibilu idha sara sayran bisur'atin fil jumlati ويقال اجلوز الإبل إذا سار سيرا بزيادة سرعة. Katanya rahimahullah, wabina'uhu dan bermula bentuk makna baginya bagi al-bab salis, bentuk ke makna bagi bab yang ketiga. Jadi bab yang ketiga terbentuk untuk makna apa? Ha, tu dibuat tu untuk makna apa? Bentuk ke dia, rupa dia tu. Bermula bina baginya wa isti'na bina umum tada bina umudahu mudafu ilaih. Li mubalaghah lazim tu lam ta'alluq mahzub khabar bagi bina'uhu. Supaya sama itulah. Dan bermula bentuk ke-nya itu kainun limubalaghatil lazimi ataupun maudhu'un dihantar akan dia ataupun mabniyun, tapi maudhu'un ni umum mula eh, dihantar akan dia akan bina'uhu pada lughah dihantar limubalaghatil lazimi. Hak ni kita banyak kali juga dah, dulu pun ayat dah dulu
limubalaghatil lazim takdir dah sekali. Jadi untuk menunjuk takdir lagu mana? Takdir lagu mana? Sini. Limubalaghatil lazim. Takdir lagu mana? Alamak, Ming. Ming, apa? Ming? Lidilalati ala mubalaghatil lazimi. Gitu. Lidilalati ala mubalaghatil lazimi. Kau dah tu ya? Jadi li mubalaghatil lazimi ay lid dilalati ala al mubalaghati al hasilati fil fa'lil lazimi. Ya, maknanya gitu. Supa dulu. Bermula binanya itu maudhu'un dihantar akan dia li mubalaghati, ini lid dilalati ala al mubalaghah, untuk menunjuk di atas bersangat teh. Bersangat teh mana? Al-hasilati. Yang terjadi ia, ia bersangat teh tu terjadi fil fa'lil lazimi, di dalam fa'il lazim. Jadi fa'il tu fa'il lazim, asalnya jalaza tu biasa je makna dia. Tapi bila alih kepada wazah, ijlaw wazah, ada makna bertambah bersangat teh lah. Situ. Maka dia kata, lagu mana takdir dulu? Tapi takdir, takdir satu lagi boleh. Li, li mubalaghatil lazimi. Ai li ifadati al mubalaghah wal kasrah في أصل الفعل تو لمبالغة اللازم معنى تو يعني بنا bagi bab ijlaw waza if'awala ni bina apa? Li mubalaghatil lazim. Jadi lagu tu kita takdir dulu lagu lain ni pun supaya tu maksud dia. Yani li ifadatin mubalaghah, dihantarkan akan bab ini untuk ifadah, memberi faedah, memberi faham, memberi reti. Asal memberi faedah ni memberi faham, memberi reti kan. Memberi faham oleh wazah tu akan mubalaghah, memberi faham akan bersangat teh, sangat reti kata sangat. Wal kasrah atau pada mubalaghah, nak tafsir makna ya, dan banyak, memberi faedah akan bersangat teh dan banyak, bersangat teh patu banyak. Mubalaghah mana? Hal kada mubalaghah wal kasrah tu sabitatan tabitatan, sabit ia di dalam yang sabit yang ada pada asal bagi PE, PE lazim lah. Sanya jalazah. Apa jalazah? Berjalan cepat. Ijlaw wazah,
Ijlawaza. Asalnya asal pe. Hok ni ijlawaza ni pun lazim. Jalaza pun lazim. Sama lazim. Kalau kira, maka asal bagi ijlawaza ialah jalaza. Maka jalaza ni dikatakan asal bagi fi'il lazim hok ni. Maka waza if'awala ni memberi faedah kata banyak dan bersangat teh pada asal fi'il. Dulu jalaza biasa tak bersangat teh, tapi bila alih kepada ijlawaza, reti kata bersangat. Mak nak nu, mak tu. Reti kata sungguh lagi. Dia arak ni, ya mubalarah dia tu dengan wazir lagu tu. Bahasa Melayu kita tak guna mubalarah dengan wazir. Tak ada. Ya mubalarah kitanya kena guna soro-so ya. Guna soro. Nak sangat kak kena pakai soro. Tu. Putih ya tu. Putih. Putih tu biasa dah. Nak sangat lagi lagu mana? Putih. Dia tu putih. Ya boh putih. Itu sangat dah tu mubalarah tu. Ya kena tekan soro. Je lapar tu lah ya. Ngatuk pagi ni. Ngatuk. Mereka kata. Ngatuk. Tu bersangat teh dah tu. Jawab soro abang ni. Arak dia tak guna soro. Dia guna kelima dia. Kena gerdi di kelima ya. Tu. Jadi orang tak tahu rahsia. Mak malaikat kena tahu lapar dia. Ni kebaikan. Orang panggil rahsia bahasa Arab. Orang tak akan tahu rahsia maksud lapar tu. Malaikat kena tahu bentuk lapar demo sendiri. Orang Melayu kita demo tahu rahsia habis di sorok tu dah. Kata nak ke mana. Walaupun tak dengar lapar pun, tak reti kata gapo pun. Misalnya orang luar, orang maksalat, orang Inggeris mana mari, demo tak reti lapar putih tu. Tapi demo dengar sorok tu putih, demo tahu dah kata kita sangat. Dia mahu tahu dah kata kita nak bersangat teh. Nak kok bersangat. Tapi arak dah orang tak tahu bersangat teh dia. Muka biasa ya. Tapi kecek pay dia tu, dia mahu akan faham melalui lapar dia sendiri. Berarti orang nak reti kata mubalarah atau tidak, ia kena reti dalam wazir kelima lapar dia mahu tu. Tu. Ini rahsia dia. Kelebihan salah satu lapar dia. Lapa dia kayu. Kayu lapa. Kayu. Bahasa yang kayu orang panggil. Kelimuh dia kayu. Sikit-sikit tukar panggil lain dah. Lemu sekor tu. Puluh nama. Pak limun ni nama. Teka hala setahun panggil ke apa. Teka dua tahun panggil apa. Teka. Kita anak lemu lah kita. Susuk anak bag tu. Lepas tu. Tinggi-tinggi sikit lagi. Tua tak mana pun. Panggil lemu lah. Tapi arak je ada nama. Tu. Sebab tu Allah Ta'ala turun Quran dengan bahasa Arab. Ya pilih Quran. Inna anzalnahu Quranan Arabiyya. Ya bahasa istimewa dah. Bahasa plek dah. Bahasa ya sendiri. Lepas tu mari tambah dengan mu'idat Quran pula. Tu tak ada apa-apa. Kata musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulubihi. Kata dia, wa bina'uhu mawdu'un li mubalaghatil lazim. Faham dah? Untuk mubalaghah lazim. Aidan juga. Aidan ni ikut letak. Aidan ni kita erat jadi apa? Kalau Tok Nahu panggil apa? Tok Nahu. Pia Tok Nahu tak dalam ni seorang. Tok Nahu erat jadi apa? Aidan. Bukan Aidan. Aidan lah tu. Aidan. Hak tu lah. Aidan. Dinduk tasrih. Tak ada tasrih tak buat erat dulu. Duk nganggung-nganggung tasrih kan ni. Erat jadi apa? Maf'ul mutlaq bagi fi'il mahdzuf. Takdir fi'il mari. Aidu
A'idu aidan. A'idu aidan. A'idu tu kelimah apa eh? A'idu tu lebat no. Hamzah. Lepas tu hak tu ingat mulut orang ya. Kalau dia kata lagu mana pun aku ingat A'idu dulu. A'idu aidan. A'idu jadi kelimah apa? Kena ni nampak benda-benda ya, tapi bila terkati tanya tu gaduh kali ke. A'idu kelima apa? Rung P'e mudarat P'e madi dia A'da Ya'idu. Berarti ya'idu ketika ghaib dah. Kalau a'idu tu mutakallim gitu. Teka hamzah tu, hamzah huruf mudarat tu. A'da ya'idu. Ya'idu tu boleh dua tiga lah. Ya'idu, na'idu, ta'idu, a'idu. Kita nak kot a'idu dah. A'idu. Aidan. Itu maksud dia. Ya? Yalah dah. A'da makna apa? A'da makna apa? A'da makna apa? Mana tak nak hong? Kau sungai padi tak ada itu nahu. Okey. Tak nahu tak ada. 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 Ada makna apa? Kena. Ada tu makna apa? La ilaha illallah Muhammad Rasul. Nak guna masa satu minit. Satu minit untuk Aidan. Aidan masdar daripada Ada. Mudarat dia ya'idu. Banyak kali dah weh. Sejaklah. Lepas tu kita kata a'idu ni kita guna untuk mutakallim sikit. Jadi a'idu guna huruf mudarat tak apalah. Gapo pun. Adha ya'idu. Apa makna adha? Adha ay raja'a kembali. A'idu fi'il mudhari' kalau gitu gi ke mana arji'u kembali oleh aku aku kembali aidan kalau gitu ruju'an samanya gitu tu makna asal kalau gitu a'idu aidan dengan mana arji'u ruju'an aku ulang sebagai ulang aku ulangi sebagai ulangi aku ulangi benar-benar ulang tu aidan arab panggil maf'ul mudhari' li ta'kidin 'amih. Kali gitu makna apa asalnya aidan aku ulang semula sebagai ulang, aku kembali sebagai kembali. Ulang sekali lagi. Kali lagi dia kata aidan. Ha aidan aku ulang sebagai ulang. Sebab tu dia mau kita jemaah aidan juga. Juga ni ialah dalam bahasa Melayu kita ni ada sekali lagi tu. Pula. Ialah lah. Juga tu juga siapa tu dah Allah nak pergi tu mak pergi marah dah tapi boleh kata pula tu juga pula je aidan ni pada MK yang kira tiga makna dia dalam aidan dalam bahasa Arab saja ni terjemah kepada bahasa Melayu ni bukan juga saja juga pula gatik. Tu tiga. Juga pula gatik. Tak apalah aku ulangi pula. Tu. Jadi boleh kena molek pula lah ni. Pula. Gitu. Pula. Apa pula? Pula. Tapi tulis pula ya, pula. Bila baca jadi pula. Habis situ. Semenit sudah dah masak eh. Tu. Asamat lagi tu. Kalau gitu juga pula. Maka dia kata bina dia tu pula limubalaghatil lazim pula. Seolah kata gitu. Bermula bina dia tu dihantarkan untuk mubalaghah lazim pula. Pula dah. Tu pula dah tambah dah lagi kita pula dah bila pula dah tu dulu sekali dah ni pula dah tu mari gih ni gih pula dah
Esok, esok lagi pula dah. Tu super ke apa? Bila tak pulak dah tu, pulak dah tu ke apa? Super, ya ada super. Hari ni pergi pulak dah. Super kemarin. Kemarin makan, hari ni makan pulak dah. Super kemarin. Ya ada super kemarin. Kali itu hari ni yang kata, bina dia tu untuk mubalazah lazim pulak dah. Pulak dah kat mana? Nah tu dia mau takdik kah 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 tu seperti seperti tu yahumi mari situ. Pulak dah, kau anak pulak dah. Aikama sabaqo. Malam takdir dah tu. Tak sah dah. Aidan aikama sabaq fi. Tak sedah juga dah. Pada bab gapo pulak dah tu? Pada bab bab yang kedua dulu dah. Yang kata bima bi mubalaghatin pulak dah. Aikama sabaqo fi kalbina'i fi babis sani. Tu sini. Aidan aikal bina. Alladhi fil babis sani. Ha, kena tengok. Seperti bina yang ada di dalam bab yang kedua dulu. Ingat tak? Bab yang kedua pun mubalaghah lazim. Maka bab yang ketiga ni pun mubalaghah lazim pula dah. Ha, tu tu makna dia. Ya ada juga tukar-tukar main gatik. Ya ada tiga. Kita pun teka sampai tengah-tengah kat daerah tu aidan tu tak boleh guna lapah pula dah. Kenapa lapah juga atau lapah gatik ya ada pula lah situ. Kita ya, ya tak serupa tu deh. Tak serupa tu. Tu. Cepat dah eh ni kaji weh. Ni, ni dengar daripada Yesus macam tu yang ni kaji. Mana tiga? Aidan dah. Habis itu. Ha tak apa tu. Ya nak ayat kata untuk mubalaghah lazim juga. Li'annahu yuqalu jalazal iblu. Kerana bahawasanya li'anna tu ilat mana takluk ke mana. So kalau kita nak kiyak atas dulu. Cuba takdir cepat-cepat. Hanah lagu nana. Lakok ke depan boleh kita nak tanya ke belakang je. Ha tu siap. Lam tu harfun jar. Takluk mana lam? Li'annahu. Li'annahu. Tu. Yang lambat-lambat saja. Eh. Tak boleh lambat sangat nak test demo. Tu dia. Oh betul dengan saya ni. Lang. Gena? Ta'luk mahzub. Ta'luk kepada muta'alak yang mahzub. Takdirnya. Ha muta'alak yang takdir gimana? Ta'luk di inama tu. Tak boleh kerana ha, takdir lebih. Jadi ilat bagi suatu mazhab. Kalau nak takdir semua gitu berarti ilat. Ya lam ni harfun jahat. Tapi makna dia kerana. Terjemah dia kerana. Menunjuk kata makna dia tu ilat. Headphone. Orang panggil we headphone. Kalau itu mana eh? Maklun dia. Ilat ada maklun alai. Mana maklun dia? Maklun dia tu mazhab. Takdirnya wa innama. Kana. Hazal babu. Li mubalaghatil lazimi li annahu lam takluk mana kana tu jadi habis situ lepas tu tak reti kita tanya lang lang boleh tu tu wa innama kana hazal babu li mubalaghatil lazimi sebab apa boleh adalah bina eh bagi bab ni untuk mubalaghah lazim. Li'annahu kerana bahwasanya. Apanya? Domain tu rojok mana? Domain rojok mana? Ha? Rojok mana? King? Domain rojok mana? Rojok mana? Kisnyak semata. Hai, diam ubi. Dia ubi wah.
Ha. Ya kalau kita cepat ni, ya pergi cepat. Jadi mana mari duk nanti dia buat kita pula. Ha, tu jadi lama dia buat kita. Kalau tanya pak, pop, on tanya orang tu pop pop. Waso-waso lah. Benda tu ulo ya. Kalau benda lain-lain tu lain. Kau kira ni benda tu ulo ya. Lian nahu dah merajak mana orang? Dah merajak ni boleh. Lepas tu apa usah lagi boleh? Kena merusak ni boleh selagi boleh ke apa? Dah merusak ni. Ya, dah merusak ni. Apa dah merusak ni? Dah merusak ni tu ke apa? Ni tanya pun depan ya, ni. Lama. Lama pecah panggil dan depan ni pecah ke? Pergi ke dan tengah tu. Lama sikit lah nak sapat dan belakang tu. Pok belakang tu pok duk dan kuat dah. Haa tu. Nah, dengan aku mana? Dan merusak ni. Tak apalah tu. Malah nak kata. Karena bahawasanya, apanya, yuqalu dikatakan. Tengok, tengok ni. Kena rakyat ni boleh lah. Tu. Ilmu kita duduk dalam dada, bukan dalam kitab. Bukan dalam baris kitab. Al-ilmu fissudur, la fissutur. La fissuturi. Mana bukan duduk dalam sutur-sutur, bari-bari kitab tu dah. Kena sipai lah dada. Ilmu sipai lah dada. Kerana bahawasanya, apanya? Yuqalu dikatakan. Siapa kata orang Arab? Yaqulul Arabu fi kalamihim. Berkata oleh orang Arab pada cakap mereka itu. Orang Arab kecek lagu mana? Orang Arab kata, Yalazal ibilu. Jalazah. Hak ni apa ni al aula jalazat jalazat al ibilu. Lapa al ibilu ni kita sebut dah sekali dulu lagi. Ada catat dah lagi tak tahu. Kalau orang ngaji masa dulu jamatul ibila dah. Fajtama'a zalikan ibilu. Ya tulis dah dulu. Dari wadah ifta'ala dulu. Nak buka tengok pula. Al-ibilu kita tulis lagu mana? Kita tengok dulu. Kalau ada dah, pakai semata dengan hak tu. Kalau tak ada, nak tulis semula. Ha, tu ya. Ha, betul al-ibilu tu. Ada nak pergi tulis nak pergi? Ha? Untuk untuk Allahumma salli ala sayyidina. Ana ngena dak cuwi es mato awegong kita gak. Ha oyak lalu lah tak tahu cuwi. Tu dia. Ha oyak lalu, oyak lalu. Habib mata bina ni boleh baca mata bina belakang insyaAllah. Boleh mengajar kita mata bina semua. Kebiasaan lah. Mata bina bila saya ngajar tu. You boleh ngajar. Mata bina tu. Bila kita ngajar dah. You boleh ngajar lah. Lepas tu tu you warning nak baca. Warning nak mengajar. Kerana you habib dah. Kira asyik ada. Habib tak kena kira banyak lah. Pada mata bina tu. Tu. Ha, dengar sikit. Gong, ada tak? Tulis, tulis lagu mana dulu? Tak apa ha, tak apa. Pok kita belaka. Tak ada orang luar ni, ha. Tulis tak di al-ibil. Tulis lagu mana? Hangat bila-bila dah. Ha, ya eh. Lagi nak tanya wang pula. Ya no? Al-awla ayyakula tak apa, apa tu? Lianna al-ibila min asma'il jumu'i allati la awwala ala wahida min labziha, apa tu?
ma wa ma la wahida lahu min lafzihi idza kanat li ghairil aqili lazima ta'nithu. Kalau itu lazim buat ni, ni lazim kena mu'annas. Dia tak syarawi, dia modal tak masa tu. Dia syarawi dah tengok dah. Aku pun tulis tu hari tu naik papel siap dah. Kalau itu bakal saya mada dengan hari itu. Siapa dia nak tahu fatlub sammata. Tu carilah di sana. Fatlub husamma. Habis itu maka kata dia al-aula jalazat al-ibilu. Apa jalaza? Bercepat, berjalan cepat. Asal jalaza ni berjalan cepat dah. Tu. Berjalan cepat, berlasak oleh unta itu. Tu dia. Berlasak oleh unta itu. Unta tu jalan cepat weh. Kerup, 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 kerup. Unta ni cepat. Tak ada yang tua lah. Dia gaduh hari kak. Tak ada yang tua. Hunga cepat dah kita. Cepat pada kadang-kadang tak. Dengan lembu gubah tak dia. Tak ada utuh. Nampak tua lama ngongek pun. Tu. Jalazal ibilu. Unta itu. Ha. Yuqalu zalika tu bila? Iza. Iza takluk kepada kait pada yuqalu. Tu. Benda yang dikait tu dalil di atas jawab yang mahzum. Dikatakan begitu tu, arak kata begitu tu, iza sara, apabila berjalan ia. Sara yasiru sairan masiratan fawasairun, apabila berjalan ia. Moleknya iza sarat lah tu, moga jalazat dah tu. Iza sarat jadi al-awla iza sarat. Tahu tak ni? Supaya tu juga ilat yang sama. Apabila berjalan ia, ia al-ibilu, bila bila unta tu berjalan, sairon, sairon tu masdar bagi sara. Orang panggil maf'ul mutlaq di sini. I'rab jadi maf'ul mutlaq bagi sara. Maf'ul mutlaq li ta'kid amil ke libayani nau, libayani nau, kerana ditakhsiskan dengan sifat bisuratin dah. Kalau gitu orang panggil maf'ul mutlaq libayani nau. Bukan li taqidin amin dak. Maf'ul mutlaq li bayanin nak kena mengaji dalam bab maf'ul mutlaq tu. Dia ada dua tiga cara maf'ul mutlaq li bayanin nak. Maka di sini dia kata apabila berjalan ia ia unta sairan, sebagai berjalan sairan. Sebagai berjalan pacing berjalan, berjalan lagu mana? Bisuratin yang mutalabbisan bisuratin botulin mula basah. Takluk mazhub yang disifat pada sairan. Kerana jumlah atau syibi jumlah jatuh kemudian dari isi nakirah, hukum kita erat jadi sifat pun besar. Maka bisuratin tu muta'alab dia mazhub takdika inan ataupun muta'alab bisan. Kerana bo juga mengandungi makna mula basah. Apa panggil? Bolin mula basah. Maka kata sairan muta'alab bisan atau multabisan bisuratin. Apabila berjalan ia ia unta itu sebagai berjalan yang muntabisan, yang bersepakai ia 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 berjalan bersepakai. Apa tidak bersepakai? Bersemaka, bersepaka. Jadi bersepakai ia bisuratin, dengan cepat, dengan laju. Dengan cepat. Bila berjalan sebagai berjalan yang bersepakai dengan cepat. Lajulah kita kata. Sur'ah ni. Bisur'ah, bisur'ah. Jadi Arab kata agak bisur'ah, bisur'ah. Bawa takluk mana tanya dia. Bisur'ah, bisur'ah. Jawab eh. Bisur'ah ya Syekh. Bisur'ah, bisur'ah. Cepat sikit, cepat sikit. Bawa takluk masuk lah tu. Takluk kepada PA hot you not lah tu. Kalau kata... Kalau kita duk baca kak, bisur'ah, bisur'ah kak. Dia suruh baca dah. Jadi ikra' bisur'ah. Maknanya gitu. Duk di duk, duk, duk di benda yang kita buat. Bisur'atin ni mana dengan cepat dan laju. Sur'ah.
Bila jalan cepat, berlasak dia tu, maka dinamakan jalazal ibilu idza sara sayran bisuratin. Tapi fil jumlati sayran mutalabbisan bisuratin yang sabitan fil jumlati. Fi ini takluk sifat pada sayran pula. Sekali lagi, takluk sifat pada sayran pula. Sebagai berjalan yang adalah ia dengan cepat, yang sabitlah ia berjalan tu fin jumlati pada jumlah. Ayat dah dulu fin jumlati ai fi ba'dil ahwal, pada setengah-setengah kelakuan. Pada setengah-setengah kelakuan. Fil jumlati fi ba'dil ahwali, pada setengah-setengah kelakuan. Maknanya ya, banyak ke dia tu cepatlah laju, tapi ada juga beti. Ya, tapi kebanyakannya kalau kita kira dengan cara tengok tiliknya, ada beti, ada lasak gi laju. Atau fin jumlah ai qalilan lah kita kata. Nak kata gana sini. Fin jumlati ai fi ba'dil ahwal. Begitu. Takdir serupa dulu. Ingat dak kelima fin jumlati serupa mangai duk royak. Habis itu. Maka bila kecek jalazal ibilu, pihak kata uta tu berlasak gi jalan cepat. Kau tu ya uta biasanya jalan tamada yang biasa, tapi bila jalazal tu dia bertambah dah, tambah dah cepat dia tu, laju sikit dah. Habis itu wa yuqalu ijlawazal ibilu, atau pada yuqalu dulu. Dan dikatakan wa yuqalu ay wa yaqulul arabu fi kalamihim, dan berkata oleh orang Arab pada cakap pe mereka pula. Ya katakan no naif yang yuqalu ijlaw waza ni pun az-zahir ataupun al-aula ijlaw wazat botta tak ni sisakinah. Supa dulu dah. Ijlaw wazat al-ibilu. Telah berlari cepat, berhunga. Kalau kita tahu hunga dah, kalau tak ni lasak biasa je, kalau ni hunga. Ijlaw wazatil ibilu, telah berlari cepat tu oleh unta itu. Mungkin berlari apa, jalan je cepat dah, grung je tambah tu, tambah power dia. Telah berhunga dah, kita tahu hunga, berjalan cepat, yang ni berlari dah. Kira-kira hukum oh tu kita panggil lari dah lah. Berlarilah oleh unta itu. Tu maka dia kata idza sara, kata begitu tu idza takluk kepada yuqalu, kata begitu dikatakan ijlaw wadha tu bila idza sara aisarat sawab az-zahid sarat, apabila berjalan ia al-ibilu, apabila uta tu berjalan, tapi berjalan tu lagu mana? Sairan mafhum telak, sebagai berjalan yang biziadati, yang mulabisan ataupun mutalabbisan biziadati suratin, sebagai berjalan yang bersepakailah ia berjalan tu bersepakai dengan ziyadah, dengan menambah suratin, akan laju cepat dia, melambak akan cepat, menambah akan laju dia. Biziyadatin ay biziyadatiha as-surata, idhafah ziyadah kepada surah, idhafah masdar kepada maf'ul. Pa'e yang zaidnya kena kepada uta tu lah, zaid tu. Dengan jadi bersepakai dengan menambah olehnya, oleh unta itu akan cepat dan laju dia, bertambah cepat laju sehingga tidak ada laju dah sebelum pada tu. Tu takdir lagu ni bisurati biziyadati suratin. Ai biziyadatiha as-surata, biziyadatiha as-sur'ah, isyarat kepada idhafah kemapu. Biziyadatiha as-sur'ata fala sur'ata fauqah. Nak kata kena
ziyarat suratah. Hatta la sur'ata fauqaha. Tu nak sampai situ. Suk dah. Suk dah. Kerana mubalarah dah ni. Mubalarah sangat dah. Tidak ada mubalarah lebih daripada tu lagi. Ada lagi bab yang mubalarah. Lepas tu mubalarah lagi. Ada juga tinih mubalarah. Supaya kita kata ihmarrah. Mubalarah dah. Ada lagi ihmarrah. Tinggi pada ihmarrah lagi. Ijlaw wazah ni. Bes kat tu. Dengan menambah olehnya. Oleh unta itu akan cepat dan laju perjalanan dia. Tambah tu. Hatta sehingga. Menambah tu sehingga la sur'ata fauqaha, tidak ada jenis laju ha, lebih daripadanya, atas daripadanya, daripada tilka sur'ah. Tak ada dah laju lebih pada tu. Tak ada dah laju lebih pada tu. Itu maknanya sekat tu dah. Ui, ha, tengok tu. Untuk laju. Ada. Support motor apa demo Siti Halimah Sa'diyah lah, mula-mula mari ambil Rasulullah kat wali di Mekah tu, mari cari orang untuk nak menyusu juga. Mari ngok-ngok gitu je. Allah Akbar. Otak kuruh. Tua pun miskin, otak pun kuruh pula. Padahal bila otak kuruh, lama lah nak sampai ke Mekah ni. Puak-puak orang hak utar besar-besar tu sampai ke Mekah pergi dah. Maka orang pergi sampai ke Mekah dulu, bolehlah ambil orang nak orang kaya. Ya, ya, dari pihak dari orang tu, kalau boleh jaga belak anak orang kaya, jadi duit banyak sikit. Cara adat orang Arab lagu tu. Ya, anak demo ni, ya tak payah lama. Arab tu. Lepas tu anak dia, ya tak menyusu sorang. Tengok sebab tu lah Siti Aminah dah. Siti Aminah jauh menyusu banyak orang. Padahal kalau kira sungguh, pada dengan dia pun tak apa dah. Tapi jauh ikut orang tu orang ni. Sebab adat orang Arab ni tak sempat menyusu seorang. Jauh menyusu belakang. Jauh kecak air susu belakang daripada dada seorang perempuan tu. Perempuan tu. Tu. Menyusu banyak orang. Lepas tu, tapi orang miskin. Maka orang yang boleh mari. Orang yang boleh mari. Awal dia boleh pilih lah anak orang kaya. Tapi bila Siti Halimah mari sampai ke Mekah ni, maknanya tak ada dah lah anak-anak orang kaya tu, tak ada dah. Nah, habis dah. Maka ambil juga mari dah ni. Saya nak klik kosong gitu, tanya-tanya juga. Akhirnya dia kata ada seorang lagi ni. Anak bagi Siti Aminah nama dia. Dia tu bukan ada duit sangat, tapi boleh lah kerana nak ambil. Akhirnya Aminah ambil juga. Halimah ambil juga. Ambil gi pego, ambil gi menyusu. Teka wak klik tu lah. Ha, tu dia. Otor hak lama-lama tu dah. Hak berjalan lama-lama tu. Cuh. Hunga. Otor tu laju. Hunga. Potong habis. Orang hak klik dulu pada dia tu. Otor Siti Halimah potong dia habis. Siapa Siti Halimah dulu pula dah. Dari kampung. Dengan otor. Lepas tu lepas pada tu, jadi besar, gemuk, utuh, menyusu tu penuh semua. Siapa Siti Halimah sendiri tu, jadi mujur dah. Bertuah budak ni. Budak tuah orang panggil. Tu. Laju, laju dianya. Tu. Tapi laju sungguh. Kita tengok. Tengok utuh tu. Lepas tu dia banyak-banyak tu, jadi banyak ekor. Kalau kau leluh-leluh lagi, laju lagi. Tak ada dengan tu lah, tengok tu. Laju pada lembu lagi. Hingga dia tu berlari. Habis itu kata musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi. Dia kata badai dah apa? Badai dah ni. Badai dah. Badai lu.
Nak naik bab mula pula ni. Bab ihmarra, ihmarra, if'ala pula. Ha, sekat tu dulu. Nak dengar qasidah tadi ni. Bila nak mengaji. Kemudian kata musannif rahimahullah, al-babur rabi'u if'ala, yaf'alu, if'ilalan. Ha, tu. Bab ni pun penting juga. والله سبحانه وتعالى أعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعمل لا يرفع ودعاء لا يستجاب ونسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشربنا وآمن الروعات واغفر لوالدينا مع أهل القطر أنسى وذكر ترتضي قولا وفعلا كرما وأخلا أن تقيا علما نوصى بالخير ونخفى كل شر قبل أن تأتينا رسل منون وصلاة الله تغشى المصطفى اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ada khalqi ginakado